Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Nama saya Muhammad Zulkifli bin Muhammad Khalik. nombor matrik 050992, merupakan pelajar Usuluddin semester 7A. Jadi insya-Allah pada hari ini saya akan membentangkan isi penting hikam daripada kitab hikam uh, di bawah tajuk di Rosah Al-Tasawuf Al-Nasiyah USI 31602 Jadi insyaAllah pembentangan ini saya sediakan uh, Untuk Profesor Madia Dr. Syed Hazrul Lafi bin Syed Omar Merupakan uh, pensyarah yang mengajar bagi subjek ini InsyaAllah saya akan membentangkan uh, hikmah yang keempat uh, Daripada kitab Al-Hikam yang ditulis oleh Syekh Ibnu Al-Ta'illah Jadi InsyaAllah, uh, hikmah yang keempat yang berbunyi. Arih nafsaka minat tadbir, fama qawma bihi ghairuka, anka la takum bihi li nafsika. Istirahatkan dirimu atau fikiranmu dari kesibukan mengurus urusan duniamu. Sebab apa yang sudah dijamin, diselesaikan oleh selain kamu, tidak perlu engkau sibuk memikirkannya. Jadi, insyaAllah, saya akan detailkan lagi selepas ini mengenai hikmah yang keempat ini. Okey baik. Arih nafsaka okay, minat tadbir. Istirahatkan dirimu atau fikiranmu dari kesibukan mengatur urusan duniamu. Okey baik. Di sini bermaksud istirahatkan. Ha, maksudnya jangan fikirlah. Ha, jangan fikir sesuatu yang belum terjadi. Ha, yakni jangan banyak kita berangan-angan. Kita memikirkan hal-hal yang belum terjadi seperti kita uh, memikirkan apa yang kita nak makan esok ada apa esok uh, uh, nak makan apa esok ini kerana Allah sudah menetapkan rezeki untuk kita uh, okey rezeki untukmu sebelum kau ada rezeki untuk kita sebelum kita ada lagi begitu juga Allah telah menetapkan ajal kita Allah telah menetapkan nikmat kita dan juga Allah telah menetapkan ujian ataupun uh, apa ni uh, tanda kasih sayang dia untuk kita di dunia ini okey baik belum tentu apa yang engkau fikirkan esok akan terjadi belum tentu contoh esok kita bagi tahu esok mesti ni mesti kita akan dapat makan ayam contoh kita mesti makan ayam kita dah confirm ni terjadi okey tapi sebenarnya sehingga fikiran dan angan-angan itu tidak berguna dan sia-sia belaka sebab benda tu tak tak tentu lagi dia akan berlaku ataupun tidak kerana kita tidak perlu uh, menyebokkan diri ataupun uh, menguruskan sendiri apa yang telah diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Fa qama bihi 'anka la bihi li nafsika sebab apa yang sudah dijamin diselesaikan oleh selain kamu, tidak usah engkau sibuk memikirkannya. Okey, apa yang sudah diuruskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? kita tidak perlu turut menguruskannya. apa yang sudah ditanggung ataupun ditetapkan oleh Allah Subhanahuwataala untuk kita seperti dalam hal ehwal rezeki dan juga yang lain-lain yang saya sebutkan sebelum ini maka kita tidak perlu mengikut serta untuk mengurusnya kerana Allah Subhanahuwataala berfirman di dalam surah Al Hud di surah di dalam surah Hud ayat yang ke-6 وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا Tidak ada satu pun makhluk yang bergerak di bumi ini kecuali Allah sudah menanggung rezekinya. Di dalam Al-Quran sendiri, di dalam surah Hud, ayat ke-6, Allah telah beritahu bahawa Allah sudah menetapkan setiap rezeki bagi makhluk yang berada di muka bumi ini. Okey, baik. Jadi saya ingin menerangkan 10 perkara yang perlu kita tahu sebelum memikirkan perkara yang belum terjadi yang mana benda ini ter, terbentuk ataupun terbina atas dasar keinginan nafsu, syahwat dan ikhtiar kita. Jadi yang pertama, kita tidak perlu apa ni? Maksud saya kita tidak perlu untuk mentadbir ataupun menguruskan urusan yang kita tidak perlu uruskan. Kerana kita kena tahu yang pertama ketahuilah bahawa Allah Subhanahu Wa Taala sudah mengatur urusan kita sebelum kita ada lagi. Ha, ini maksudnya yang pertama. Ketahuilah bahawa Allah sudah mengatur urusanmu sebelum engkau ada. Maksudnya Allah dah atur dah daripada awal. Yang kedua, engkau akan mengetahui bahawasanya urusan yang engkau lakukan itu kerana engkau tidak mengetahui kebaikan Allah padamu. Maksudnya tadi kita hendak memikirkan tadi, ah, ha, kita nak buat apa ni, kita mesti jadi macam ni, jadi macam ni, kita menguruskannya. Oh, kalau aku berusaha macam ni, kita akan dapat tapi sebenarnya kita dalam masa kita memikirkan itu kita tidak mengetahui kebaikan Allah Subhanahu taala kerana seorang mukmin okey kita kalau kita seorang yang mukmin dan insya-Allah kita seorang yang mukmin kita pasti tahu bahawa meskipun uh, apa ni seorang itu tidak mentakbir urusan dirinya Allah pasti akan memberi yang terbaik baginya dia percaya bahawa Allah akan memberi yang terbaik untuknya okey baik yang ketiga, ketahuilah bahawa sesungguhnya ketentuan, yakni qadar Allah itu tidak berjalan sesuai dengan takbirmu. Maksudnya ketentuan Allah itu tidak akan selari dengan apa yang kita nak. Ha, selari dengan apa yang kita nak, selari dengan apa yang kita uruskan. Bahkan banyak kebanyakan hal yang terjadi pada dirimu itu adalah sesuatu yang tidak pernah engkau fikirkan dan rancangkan. Maksudnya apa yang terjadi kepada kita, ha, contoh kita ha, hari ini kita apa, nak buat apa, Kadang-kadang kita tak sampai tak terfikir pun. tak terfikir, tak pernah fikir pun yang benda terjadi pada hari itu akan berlaku pada diri kita. Okey baik. Yang keempat, ketahuilah bahawa Allah lah yang menguasai segala kerajaan tujuh langit tujuh bumi, arash, kursi dan tidak ada satu pun yang ikut serta berkuasa. Yang Maha Kuasa hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kesemuanya itu tunduk pada apa yang diperintahkan Allah Subhanahu Wa Taala dan berserah diri pada takbir Allah. Okay, berserah diri pada takbir Allah Maksudnya kita berserah diri Terhadap urusan yang Allah telah tetapkan kepada kita Yang kelima Engkau sudah mengetahui Bahawa engkau adalah milik Allah ha, Kita kena tahu kita ini adalah milik Allah Jika engkau sudah dimiliki Allah Maka dirimu bukan lagi milikmu Dengan dalil bahawa engkau tidak bisa uh, Engkau tidak mampu lah. Engkau tidak mampu membuat Kesembuhan pada dirimu sendiri Contohnya kalau kita sakit kita tidak mampu untuk menyembuhkan diri kita sendiri Contoh Saya demam Tahu-tahu kita boleh sembuhkan sendiri Kita ubat sendiri tanpa izin Allah ha. Kita tidak mampu Untuk mengubat diri sendiri Sehingga sesuatu yang bukan menjadi milikmu Maka tidak layak bagimu Untuk mengurusnya okay, Contohnya kita mempunyai Kita tidak mempunyai kereta Tapi kita ada kereta Kawan kita kita pula yang pandai-pandai menguruskan kereta tu bagi pihak dia. Sebenarnya kita tidak layak. Kita tidak layak menguruskan kereta tersebut. Kerana, kerana itu bukan milik kita sendiri. Sebab nah ni ni dalam ni sebab tidak layak memerintah yang bukan milikmu. Adapun sesuatu yang engkau miliki adapun yang kita milik kan, maka pemilikan itu hanya menurut hukum syarak bukan menurut hukum hakiki. Kerana apa-apa yang milik kita adalah milik Allah Subhanahuwataala. Yang keenam, hendaknya engkau ketahui bahawa engkau ini hanya bertamu kepada Allah. Sesungguhnya kita ini hanya menumpang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana semua dunia ini adalah ibarat tempat persinggahan. Ha, ini adalah tempat persinggahan kita saja sebelum ke alam akhirat. Dan engkau itu hanya berehat di dalamnya sekadar bertamu kepada Allah. Adapun hak-hak tamu adalah tidak perlu ikut mengurus makanan apa yang hendak dimakan. Bahkan jangan berikhtiar untuk membuat hidangan sendiri kerana pemilik rumah pasti sudah mengatur hidangannya. Adapun hak-hak tamu ini adalah um, contohnya kalau ada tetamu datang ke rumah kita, tetamu ada datang ke rumah dan tetamu tersebut tidak berhak untuk uh, membuat makanan untuk dirinya sendiri, untuk mengurus untuk dirinya sendiri ataupun menyuruh uh, apa ni tuan rumah untuk memasak sekian-sekian. Kerana pemilik rumah itu, tuan rumah tadi pasti sudah mengatur hidangan untuk tetamu tersebut. Okey baik, yang ketujuh kita hendaklah merenung firman Allah SWT yang berbunyi Allahu la ilaha illa huwal qayyum Allah tidak ada Tuhan melainkan dia yang hidup kekal Lagi terus menerus mengurus makhluknya Surah Al-Baqarah ayat yang ke-255 Allah adalah zat yang mengurus hambanya baik di dunia maupun di akhirat Di dunia dengan memberi rezeki dan di akhirat dengan memberi pahala dan pembalasan Atas amal perbuatannya Maka jika engkau sudah mengetahui bahawa Allah bersifat qayyum Apabila kita sudah mengetahui Allah bersifat qayyum Maha mengurus makhluknya maka kita hendaklah berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey yang ke-8 hendaklah kita lah engkau ni menyebutkan diri dengan beribadah kepada Allah sampai ajal menjemputmu. Okey kita hendaklah menyebutkan diri dengan beribadah kepada Allah. Firman Allah wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Beribadah atau sembahlah Tuhanmu hingga engkau menghadapi kematian surah Al-Hijr ayat yang ke-99. Ketika engkau sibuk oleh ibadah maka engkau tidak akan berangan-angan. Kita tidak lagi nak memikirkan ataupun menguruskan untuk diri kita sendiri lagi. Yang kesembilan, sesungguhnya engkau sudah mengetahui bahawa engkau adalah hamba dan hak-hak hamba adalah hendaknya tidak ikut serta mengurus dan mengatur sebagaimana tuannya akan tetapi kewajibannya adalah melayani apa yang diperintahkan sang majikan, majikannya yang mengatur pemeriaan. Jadi kita hendaklah Sedar bahawa kita ini adalah hamba Allah Subhanahu Taala. Kita hendaklah menunaikan segala perintah yang Allah telah uh, suruh dan kita juga kena meninggalkan segala larangan yang Allah telah tetapkan. Yang mana kalau kita uh, kebiasaannya pada hari Jumaat bagi kaum Muslimin yang datang semasa khutbah mestinya ada khatib akan uh, memberi satu pesanan ataupun satu nasihat yang berbunyi. Marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan dalam masa yang sama meninggalkan larangannya. Jadi kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala kita hendaklah uh, melayani ataupun mengikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ke sesungguhnya engkau tidak mengetahui tentang akhir sesuatu perkara dan engkau tidak boleh menjangkakannya engkau menganggap sesuatu itu bermanfaat namun nyatanya membahayakan engkau anggap berbahaya tapi nyatanya bermanfaat sebab apa apa yang kita rasakan baik bagi kita tidak semestinya di sisi Allah itu adalah baik ada juga yang kita rasakan apa yang tidak baik bagi kita tapi di sisi Allah itulah yang terbaik jadi apa-apapun yang kita rancang dan segalanya kita hendaklah berserah kepada Allah Subhanahu taala kerana urusan yang kita tidak perlu masuk campur ataupun kita fikirkan tidak perlu untuk kita fikirkan kerana Allah lah segala-galanya sekian saya rasa itu sahaja daripada pementangan saya semoga bermanfaat sekian wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh